Tiene. Rồi, tôi bơm bơm luôn. Nhặt ra, cho. Lấy gỡ. Nhưng bơm là cái năng chọn chứ. Wah, aku syok belah kanan, belah kiri. Hari itu aku tak boleh langsung. Oh yeah. Okay, aku pergi hang. Ha? Aku pergi dulu. Ha. Oh, ni tempat itu. Aku buat video kat hang jatuh itu. Okey, okey, okey. Bismillah. Bismillah. Aku tak laju pun. Tapi memang dia buang kan, kalau break sikit mati je belakang. Dia buang lah. Okay. Wah. Jangan break orang kita. Langgak juga masuk lubang tu air depan. Hmm.
Tu tolaklah dulu. Ha? Tak ni. Oh. Wah, habis angin tu. Sempoi. Oh, bom tu bila dah, drop tu bila dah hujung. Dah rasa habis angin tu. Nak tahan tangan bagi tak jatuh.